MIM ni adalah merupakan satu syarikat swasta yang dimiliki sepenuhnya oleh Kerajaan Malaysia. And we have been in operation for almost 30 years now. Mandat utama adalah untuk membantu syarikat-syarikat tempatan yang bergiat dalam aktiviti research development and innovation and commercialization of technology. Kita sudah berada di sini hampir 30 tahun. We are trying to help companies to grow in a very risky businesses. You know, seperti mana kita tahu, aktiviti research, development, pembangunan teknologi ini adalah satu bidang yang amat mencabar. Tidak seperti bidang-bidang perniagaan bisnes yang konvensional. There will be a lot of risk involved, a lot of initial capital investment involved. You know? Jadi sebagai satu usaha kerajaan untuk menggalakkan syarikat-syarikat swasta bergiat di dalam bidang ini, TPM ditubuhkan dan kita in principle we are trying to reduce the risk of these businesses, you know, sebelum mereka memasuki pasaran. Kita lakukan ini melalui beberapa cara lah. Nombor satu, daripada segi penyediaan prasarana yang diperlukan oleh syarikat-syarikat yang terlibat di dalam aktiviti pengkomersialan teknologi. Kerana bagi syarikat-syarikat ini yang kemungkinannya tidak mempunyai dana yang besar, prasarana untuk menjalankan aktiviti pembangunan teknologi ini dikira agak besar. Jadi kita take away that risk lah from syarikat-syarikat ini dengan menyediakan prasarana yang sesuai kepada bidang-bidang tertentu. Jadi kita telah mempunyai hampir 300 syarikat teknologi yang beroperasi di TPM setakat ini. Selama 30 tahun beroperasi ini, kita telah juga ada kejayaan yang kita boleh banggakan. Sekali lagi, saya ingin tengkarkan kita punya role utama adalah untuk mengurangkan risiko syarikat-syarikat ini melalui penyediaan sarana, dan juga kita cuba membantu syarikat-syarikat ini dengan memberikan khidmat sokongan di dalam bidang perniagaan. Ini yang kita panggil sebagai incubation program. Di bawah incubation program ini, yang merupakan satu soft infrastructure for technology based companies, kita sediakan pakar-pakar di dalam bidang perniagaan untuk membantu. Ini termasuklah bidang-bidang seperti business modeling, marketing, sales, financing dan product development sebagai contoh. Contohnya, sekiranya mereka mempunyai masalah daripada segi funding, kerana masalah funding ini adalah salah satu cabaran terbesar lah kepada especially startup companies apabila mereka cuba mengkomersialkan produk-produk mereka lah. Dalam bidang teknologi ini kita panggil, you know, that valley of death lah. That valley of death ni is the ability for them to continue dengan dia punya pemasaran atau penerokaan pasaran dengan dengan funding yang sesuai, kerana kebanyakan syarikat tidak mempunyai dana-dana. And then untuk syarikat-syarikat ini memohon daripada bank ataupun institusi kewangan yang mungkin ada di dalam negara, kemungkinan agak susah kerana tiada rekod kejayaan mereka, dan pihak bank memerlukan, seperti mana kalau kita apply kepada loan, pihak bank memerlukan dokumen-dokumen yang menunjukkan prestasi yang mereka boleh guna pakai sebagai sokongan untuk mereka meluluskan pinjaman-pinjaman tersebut. Jadi kebanyakan syarikat-syarikat ini tidak mempunyai, kerana mereka tidak mempunyai track record, tapi mereka mungkin mempunyai inovasi atau idea yang sangat berpotensi. Jadi kita cuba bantu funding dia punya requirement ni sebagai contoh dengan mengambil pengetahuan kita yang kita tahu dalam ekosistem pembangunan usahawan di Malaysia lah. Sebenarnya ada banyak sumber-sumber dana yang diberikan oleh pihak kerajaan, terutamanya di dalam membiayai aktiviti teknopreneurs kita. Biaya-biaya ini disediakan daripada early stage, even daripada pre-seed kepada seed financing, mezzanine financing dan seterusnya. Ada terdapat banyak grant-grant umpamanya yang disediakan oleh pihak kerajaan
untuk dimanfaatkan oleh usahawan-usahawan kita yang terlibat dalam bidang teknologi yang tidak mempunyai kos langsung. Apa yang mereka perlu lakukan adalah jalankan apa yang mereka mahu jalankan mengikut perancangan mereka apabila mereka memohon dana-dana ini. Maknanya kita kena ikut dia punya milestones lah di dalam pembangunan produk tersebut. And of course adalah syarat-syarat tertentu yang hendaklah dipenuhi oleh syarikat-syarikat tersebut. Dan TPM kita memang terlibat di dalam ni setelah quite some time. Memang kita mempunyai pekerja-pekerja yang memang terdiri daripada panelis-panelis kepada akses kepada funding ni, kan. Jadi kita punya sedikit sebanyak pengalaman yang mungkin kita boleh kongsikan dengan usahawan-usahawan ini bagaimana untuk membaiki dia punya pitching ketika mereka memohon dana-dana yang disediakan oleh perakajian inilah.